kita secara langsung bersama tayangan perdana dan sidang media filem Rumah arahan mendiang Mr. K. Pasal anak mama seorang ni happy. Kita punya director kita sudah meninggal dunia. Siapkan filem ni sebelum dia meninggal. Mungkin itu dia punya usaha terakhir yang kita patut hargai. Filem-filem yang bentuk komedi seram merupakan daya tarikan kepada para penonton. Cerita ni boleh pergi jauh lah kan. Kita tengok pun macam wow, pun dia punya trailer pun macam gila gempar. For this movie in particular, director K sama Mojo Projects RK, producer RK, they said they want a unique sound. They nak Hollywood sound macam tu. Dekat sini, Mama nak Bella tunggu dalam bilik. Tapi Bella duduk dalam bilik sampai Mama balik sini, okey? Saya ni bukanlah penggemar atau saya tak tonton pun filem seram sebenarnya. Dan ada banyak filem-filem seram yang saya terima tawaran dan saya tak berlakon. Tetapi saya menyahut cabaran mendiang Mr. K kerana dia kata filem ini, you know, dia nak sangat saya in it because dia dah visualkan karakter tu karakter saya. Dan bila saya melakonkan, of course lah cerita seram saya ni macam tak keberanian tu taklah berapa. Tidak ada perkara misteri tetapi ianya sentiasa menghantui saya. Boleh pecah semua ni. Tak apa wangi sini. Siapa tu? Beringi daunnya rendah. Bella cakap dengan siapa pula tu? Pari dan mama. Dan Mojo Projek Senang Berhad ini pasti memberikan kelainan yang luar biasa dengan memaparkan para pelakon-pelakon hebat tanah air. Saya pasti karya ini akan mendapat sambutan hangat penonton di luar sana. Saya ingin ucapkan kejayaan lah yang besar, yang penting saya rasa untuk filem ni selain daripada menakutkan, meraup keuntungan box office yang besar. Saya mengharapkan cerita ni memang betul-betul sampailah dia punya emosi tu. Cerita ni memang misteri dan juga ada pengajaran yang kita boleh belajar daripada cerita ni. Memang seram gila. Korang dalam seram dia ada lawak dia. Terima kasih kepada Mojo Project dan tahniah juga kepada Mojo Project kerana mengeluarkan filem berhusukan seram, iaitu filem Rumah. And memang best gila, so korang kena juga datang dekat program. Sangat seram, efek dia, oh my god, risau, takut sangat. Paling bestnya saya suka part kelakar dia lah. Part kelakar dia memang korang kena tengok sendiri lah. Cerita ni, susu seram dia sangat mengejutkan dan sangat-sangat exciting. Saya harap filem Rumah ni akan jadi viral lah, meletup box office. Come on! Dan jangan lupa saksikan pada bermula daripada 24 Februari 2022.